satu orang baby yang dalam perut. Ketika ibu dia kandung kan, dia cuma memerlukan tali pusat yang nak hidup dalam perut. Dia pun tak faham kenapa dia ada tangan, kenapa dia ada kaki, kenapa dia ada mata, kenapa dia ada telinga, kenapa dia ada seluruh perkara yang tak diperlukan dalam perut. Yang dia faham hanya tali pusat yang bersambung dengan pusat mak dia, yang akan masukkan nutrisi-nutrisi untuk dia hidup dalam perut dan membesar dalam perut. Tapi sampai satu detik yang Allah Ta'ala perintahkan, bayi ini lahir. Bila dia keluar daripada satu alam ke satu alam yang lain, satu alam yang memerlukan tangan, kaki, mulut, hidung, mata, masa itu baru dia faham, ya Allah, kat sini rupanya guna tangan ni, kat sini rupanya guna kaki ni, kat sini rupanya guna mulut, mata, telinga ni. Masa tu baru dia faham perkara yang dia tak faham di alam sebelum tu. Begitu kata pesan guru kami hari ni, mungkin kita tak apa faham lagi kepentingan zikir, kepentingan sedekah, kepentingan amal-amal yang kita sedang ikhtiar untuk sempurnakan atas dunia ni. Tapi bila kita pejam mata nanti, ketika tu kita akan faham seperti mana yang kita duk baca setiap hari Jumaat. Rakaat pertama lepas daripada bacaan Fatihah, apa imam kita duk baca, Rabbana absarna wa sami'na faraji'na na'mal salihah, na'mal salihan inna muqinun. Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, sekarang kami nampak dah. Bila nampak apa mati, farji'na, Rabbana absarna wa sami'na, dan sekarang kami dengar segala apa yang telah dijanjikan oleh Allah ketika mana kehidupan. Farji'na, hari ini wahai Allah, boleh tak balikkan kami balik? Tuan-tuan, baby keluar daripada rahim tak boleh masuk balik dalam perut baliklah. Dia keluar, dia keluar. Tapi begitu keadaan orang yang Allah Ta'ala telah langkahkan dia keluar daripada kehidupan dunia, masuk ke alam akhirat, ke alam kubur, dia minta kepada Allah, farji'na, nak balik sungguh-sungguh. Bukan nak sambung niaga, bukan nak sambung apa yang belum habis daripada cita-cita yang dia nak buat. Tapi na'mal salihan, untuk amal salih. Inna muqinun, sesungguhnya sekarang kami yakin. Bila yakin sampai mati. Sebab apa dah nampak? Sebab tu Allah Subhanahu wa Ta'ala telah utuskan para anbiya alaihi wassalatu wassalam untuk fahamkan kita tentang maksud kehidupan dunia. 124,000 para anbiya alaihi wassalatu wassalam telah diutuskan. 100 suhuf, 4 kitab telah disempurnakan. Allah firman dalam surah yang kita duk baca, sabbih isma rabbikal a'la, sampai pada satu ayat Allah sebut, bal tu'thirunal hayatad dunya, bahkan kalian tetap melebih-lebihkan dunia. Walaupun Quran dah diutuskan sempurna dah, ulama telah dihantar untuk menyempurnakan risalah perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah wafatnya Nabi dan para sahabat dah. Tapi lepas faham semua ni, masih juga dunia jadi keutamaan. Yang paling sedihnya, ahli agama pun sibuk lebih dengan dunia daripada orang-orang yang Allah Ta'ala bagi dunia kepada dia. Ahli agama pun guna agama untuk dunia. Benda ni Nabi cukup risau. Ada orang yang Nabi sebut jahilun billahi wa alimun bihakamillah. Mereka jahil, mereka alim dengan hukum hakam, tapi mereka tak pernah ambil peduli tentang hubungan dengan Allah Ta'ala. Semua tahu, tanya pasal fiqah, tanya pasal tauhid, tanya pasal hukum agama, perkara-perkara yang patut disempurnakan daripada kehidupan untuk taat Allah, semua tahu. Tapi mereka tak pedulikan semua tu kerana habuan dunia lebih besar. Nabi kata apa? Lebih kurang daripada mafhum hadithnya, kama thali himaran yahmilu asfara,
Maka ni macam keldai-keldai yang tanggung buku dah lekat. Tak faham apa, tak peduli pun. Bal tu'thirun al-hayat al-dunya wal-akhiratu khairun wa abqa. Padahal akhirat tu lebih baik dan kekal. Inna hadha lafis suhufil ula. Sungguhnya inilah yang diceritakan, yang disebutkan, diterangkan daripada suhuf-suhuf yang terdahulu. Suhufi Ibrahim wa Musa. Suhufnya Nabi Ibrahim, suhufnya Nabi Musa.